Okey geng, so hari ni aku ada buat satu set combo Osher Jiger 2001 NRHG F Custom. Hari ni aku nak offer kat korang murah-murah sahaja. Harganya cuma 2100 nego. Korang boleh kurang lagi lah. So macam biasa sebelum aku review set ni, kita boleh post satu Malaysia. Kalau korang berminat untuk tengok condition real, boleh datang ke OK Taker Kelang. So macam aku cakap kat korang tadi, Osher Jiger F Custom 2001 NRHG F Custom. So set ni aku buat real pair dengan Dark Poison. Korang boleh tengok memang perfect combination. Set ni sesuai untuk korang yang nak main jigging, main bottom ataupun korang yang nak main trolling. Panjang road Dark Poison ni 6 kaki 3. Korang boleh tengok memang cantik lah. PE dia 1.3. Sesuai untuk korang yang nak guna jig bawah 300.5. Blank belakang dia ada cover stripe. So kalau road korang ni kena cahaya matahari memang cantik, memang menyelah road korang. So dia datang dengan cincin Fuji. Korang boleh tengok atas sampai bawah semua cincin Fuji. Apa yang best pasal rod yang batu ni, hujung tip dia tu memang lembut. So korang tak perlu keluarkan tenaga yang banyak untuk gayakan jig korang. So kita bagi sekali dengan tali Yamato 12 sulam. Yang ni kita bagi 40 pound, boleh masuk dalam 400 meter. So cukup lah untuk korang untuk main trolling, main jigging, main bottom. Untuk korang yang nak cari set jigging, set bottom, set trolling, boleh try ambil set ni lah. Memang baloi. Harga pun murah. So kalau korang berminat untuk dapatkan set ni, harganya cuma 2100 dan boleh nego. Macam biasa korang boleh screenshot papan ni dan PM nombor dekat atas. Kita boleh post satu Malaysia. Kalau korang tengok condition real, boleh walk in dekat OK Tackle. Okay, korang boleh tengok kat sini. Ini antara customer kita yang dah guna rod Yamato Dark Poison. Bending dia memang cantik. Customer ni berjaya naikkan kerapu 15 kilo. Korang tengok hasil dia kat ujung video. Woi! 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 Bos! Angkat video dah. Tengok saya. Piotong. Okey. Oi, nak masuk ke temu? Boseh. Woi! Dan kami juga menerima track in race dan road. Sekian, terima kasih.